Hey guys, assalamualaikum. Welcome to the vlog. So hari ni kita orang ada shoot di Sunway Lagoon. Sekarang pukul 7:30 and aku baru sampai. Aku tak vlog dari perjalanan aku Sunway Lagoon. Ada hero kita kat sini. It's just me, Jabi. Hey, assalamualaikum. Makin Ani Haziq. Aku nak vlog dah. Aku nak vlog dah. Oh, top 5 ini sudah sampai. Dari dasar. Macam sama lah. Eh, bapak kau ajar. Ya, yeah, so basically semua dah sampai. Even mana Tom eh? Kita baru sampai si Haris, Azri, sampai Azim. Kami ni. Yo, vacation dah masuk. Vacation. Hi. Hi. Welcome to my vlog. Vlog in Imran's YouTube. Okay guys, jangan lupa subscribe, comment. Sekarang ni comment cakap korang suka Imran sebab di comel sebab di baby. Giveaway jangan lupa. Giveaway. Itu dia, Tom sudah sampai. Basically semua dah sampai. Kecuali Umar, Umar tak sampai. Umar tak sampai. Okay, so okay, sudah dipanggil oleh kru-kru. Hai, ini semua tu. Selamat pagi, Pak. Abang. Umar je tak datang lagi. Yeah, tahu. Umar. Saya pun sampai pukul 6. 6 pagi? 6 petang. Oh, so, 6 pagi nanti kat laptop. Lepas tu, sebelum masuk, semua kena pakai mask. Oh, pakai mask. Sama ada mask. Saya ada mas. Sampai tak ada ambil. Tapi kita orang provide satu je. Okay. So korang kena jaga betul-betul mas ni. Masa dalam bag ke apa semua. Walaupun hari ni kita orang macam mandi-manda kan, mandi-manda. Tapi ni face mask wajib. Penting, wajib. Ya, ya tu. Tapi tadi dah tak pakai. Dah tak pakai? Kau usah panas kan? Ya, dia usah. By the way guys, hari ni aku lupa nak bawa kamera. Careless gila. So aku guna phone je lah. So maybe aku kurang sikit rekod sebab korang akan tengok dekat channel Majalah Remaja. Sebab phone aku akan simpan dekat dalam locker. Yeah. So guys, norma baru. Kita sebelum masuk kenalah scan MySejahtera untuk self declaration dulu. Just for safety, untuk senang diorang boleh contact kita kalau ada apa-apa jadi tentang COVID. Guys, apa yang korang expect? Tak expect much lah sebab kita orang bukan dekat Universal Studio Singapore. Aku nak lompat yang ada tali tu je. Okay. So, oh, banyak jump. Saya tak tahu kenapa Jasmine suka melompat. Sebab dia macam monyet. Okay, kita punya Azri Bolton. Hey guys, what do you expect? What do you expect? You got to be challenge kan? Aku tak tahu ada challenge. But it sounds fun lah. Maybe la. Maybe bukan ke area theme park ni. Maybe ke area yang macam apa, X Games. Oh yeah, X Park. Yes. So kita tak tahu tapi korang tengok je lah. Kalau bagi jumping aku tak berani tu. Boleh punya. Berani bawa ni ya. Ciao. Nampaknya gigih tu. Abang tu tengah mop. Semalam hujan kan, dia rasa macam basah sikit. So what do you expect for today's shoot? Rasanya kita mandi-manda. Mandi-manda. Tapi tak tahu lah gemuk tu boleh mati. Huh? So kalau kita tak apa, kita mandi. Kau apa kau mandi Azhar Mat Saleh kan? Dia kalau dia mandi terapung. Terapung. Nampak? Go. Go. Aku tak baju ni. Pek bumi. So kita nak tukar. So kita nak tukar baju je. Tak boleh tengok, tak boleh tengok. So guys, Nadi lupa dia punya. Ini kan Nadi. Dia selalu biarkan barang dia tu. Okey, okey. Nyonok dulu kan sikit. Aku lupa apa? Tak lupa. Phone. Apa? Semua go. Apa?
Pemula. Okay, Imran. Imran, terima kasih sebab ingatkan saya sebelah saya. Jasmine, Jasmine. Tapi sebenarnya pun saya bukan ingatkan pun. Saya memang nak masuk balik pun. Oh, ya? Yeah. Alah, alah. Ini dengan kru-kru kita. Hai. So, so sini korang boleh tengok. Kita orang punya cameraman, kru-kru kita orang untuk buat test. Kan Banana Boat, sponsor me. Tolonglah, kan aku dah cakap. Apa? Tak payah masuk dah dia. The fuck up, bro. Gila punya orang lah kawan. So kita nak searching jap before kita start our shoot ataupun challenge. Ryan Little. Oi gegak. So as you both again. Okay, make it very tight and nice so kau tak nampak macam tata asing. Yeah. Okay. Okay, yeah, nice. Thank you. So guys, so tadi dah set the intro. So ni adalah behind the scene dia. Tapi sekarang cuaca hujan. Kalau kau pasal nak belakang ni hujan. So kita terpaksa delay sikitlah kita punya shooting. And kita orang time intro tu dibahagikan kumpulan. Dan ini adalah kumpulan aku. Kita ada Tom, kita ada Jasmine, kita ada Haziq dan Umar. Ini adalah team B. Dan sana adalah team A. Team champion. So tadi kita dah buat kira macam cheers, nama group. Nama group kita orang, kalau korang nak tahu, korang kena tengok video yang akan datang daripada majalah remaja. Tak tahu lah, dia lebih kurang style anime man, tapi bukan anime man. So kita tengok. I'm so excited for this. Let's do this. Poyo ni, poyo lah. Hey guys, a little update. Sorry kita orang. So kita orang baru habis shoot. And tadi ada game mandi kat air semua tu yang nampak basah ni muka. Nampak serabut sikit tapi okay. So now kita ada free time untuk main apa-apa saja. Yang lain semua tengah main. Aku tu seorang kat sini tengah cari mana apa benda lagi yang aku tak pernah main lagi. So je, kalau korang, you know, yang kalau korang nak pergi sana lagun, sana juga buka. Tapi kena jaga SOP, which is social distancing. Dekat setiap game ada dia punya, ada hand sanitizer. And dekat setiap game juga dia nak akan sanitize balik setiap kali. Setiap kali orang main, dia akan sanitize. So that's good. So I feel safe. So yeah, kita tengok apa yang aku main ni. Wey, kanan lah call! Kanan lah call! Simpapun! Call. Hello, assalamualaikum! Kanan lah kastor ni! Ada orang call! 5 minit wey! 5 minit je! Tempat kita ni, kita orang tengah atas roller coaster! Kita tengah atas roller coaster ni, kat Nana! Tengah naik. Alah, tak bull's eye, tak bull's eye. Sekejap tu. So sekarang kita nak pergi kat tu, kan dia ada tempat cover dia tu kan. Kat Nickelodeon punya, Nickelodeon punya macam apa? Nickelodeon punya tempat. Yes, kita nak mana-mana esok kita tengok. Kita macam-macam tu je. Ya, doh. King-king lah. King-king eh. So kalau mesti korang boleh apa king-king kan? Nanti korang tengok. Amaji akan post satu video di 200 kan? Yes. Alright, ciao. So ya, kita akan naik benda lah ni. Tak tahu apa nama dia. Nama dia apa tapi kat Nickelodeon lah. Nickelodeon. Benda ni. Okay, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Woah.
Ciao, ciao. Okay. Okay. Ciao lu. Guys. Wei, ini guys. Boleh. Best. Doh. Guys, update kita ada lagi shoot sebenarnya. Ya. Tapi kita tukar baju hero remaja. Tapi sekarang ni apa masalahnya? Nadeh, Merkin dengan apa ni seorang? Jabi ada. Jabi. Hilang. Dengan tak bawa phone ya. Dah kita orang nak shooting ni. Ya. Sekarang pukul 2:30. Tak makan lagi. So kita orang tengah cari ni. Kita orang diutuskan untuk mencari tiga hero yang kehilangan. Tengok ah, dapat jumpa ke tak? Tadi dia orang kat sini. Mereka dah main bubu zelam. Tapi slipper dia orang mesti kat sini. Letak ke slipper. Letak ke slipper eh? Thank you. Oh you. Tiga budak gemuk. Tiga budak gemuk Syahlam eh? Tahu dah pakai berdiri. Ah, kenapa? Just tak ada adab. Kenapa? Dia ubah kursi. Oh, so sekarang kita nak test Vuvuzela. Yes. Yes. Okay. Let's do this guys. Yeah. Vuvuzela guys. Vuvuzela. Uyo. Oh tu. Betak kan? Aku harap phone aku tak basah ha. Kalau aku buat kamera tadi. Are you sure? Oh, penat nak test. Tinggi banget deh. Okay, so hari ni kita orang nak naik Vuvuzela dekat Sungai Legun. Korang-korang tahu macam mana EG ni dia kayak tau. Hey, takut air lah. I love your content. Aku tak ready tu. Kencing. Kau jangan kencing lah. Sila lah. Sejuk. Budak belakang kata, hero remaja siut. Aku dengar siut. Yeah, kenal lah. Ya, yeah, itu dah. Eh, nak atas ni melengok, babe. Oh, tali lah, dia kurang. Eh, tak lah, baring kan tu. Gelak, guys! Woo! Okay. Ready? 3 2 1 Oh yeah, boleh dia. 3, 2, 1, let's go! Wow, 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 let's go then! Okay, so roller coaster. Itu dia pemandangan. Ni roller coaster kedua gitu. Eh, ready. Guys, kita orang nak try spin park. Hah? Oh. Ya Allah, guys. Pusuri. Kita orang baru lepas keluar daripada Sharknado. Sharknado. Apa nama dia spin park? So, how's the feeling? First impression kat depan.
So dia paling berani. And then second round tu nampak Iman berani, Azim nak beranikan diri. Then I went straight in di depan pula. It was scary lah, banyak. Fun fact, Imran paling banyak jerit. Ah, you know, serious. Aku sempat terkejut tu. Tapi ada orang belakang tu, dia dari belakang tiba dia ke depan. Depan terus lah. Dia dari belakang tu depan tu. Ni orang, ni orang. Ni orang ni. So kita naik benda cawan ni memang tak tahu apa cawan yang jadi. Tengoklah apa jadi, tengoklah apa jadi. Bukan cawan kat bangsa tu. Bukan cawan Sunway. Okey, pusing-pusing. Atau? Tak pusing tak apa. 20 lah. Tak, dia sendiri. Ha, sendiri. Ya. Ah, buat. Lagi. Pening budak aku rasa jadi muntah sekejap lagi. Bifak saya. Tak adalah muntah. Kan janganlah fokus tempat lain. Laju tu. Fokus ni. Lagi. What the fuck, man? Hey guys, so after dari pagi sampailah ke petang, sekarang dah pukul 6:30. Sunway dah tutup. So I think it's the time to go back home. Memang barai gila. Yeah, we have fun lah. Thank you Romaja, thank you Sungai Lagoon, thank you Tiga Budak Gemuk for sponsoring our lunch meal. And then thank you for watching. Hope you guys enjoy the vlog. And insyaAllah akan buat lebih. And don't forget to like, share and subscribe. Yeah. Don't forget to butang notification, jangan lupa. Gimana kan butangnya? Yeah, don't forget to like, share and subscribe. Bye, ciao. Thank you. See you guys in the next vlog or next video. Bye.